Saya suka statement tadi memahami adalah lebih baik daripada difahaminya. Jadi um, saya ingat disebabkan hmm. tidak difahami itulah seseorang itu membuat keputusan untuk meluah dekat social media. Ha, sebab yeah. apa? Sebab suami aku tak faham, adik-adik tak faham, kat metu salahkan aku balik. Jadi terbaik adalah netizen sebab netizen nampak macam boleh terima. Jadi apa pendapat Ustaz tentang pilihan meluahkan dekat social media? Pertama saya ingat kita kena faham lah kenapa ada orang nak meluah kan. Sebab meluah ni salah satu cara kita mengurus emosi. Kita ni kalau ada masalah mesti kita nak bercerita kan khususnya kalau khususnya orang perempuan lah. Biasanya orang lelaki ni dia ada pilihan lain masuk gua menangis dalam bilik air kan. Um, cuma isu dia adalah tentang kepada siapa kita nak nak bercerita. Sebab bila kita cerita ni kita akan rasa lega. Dan bila kita bercerita kita akan menangis dan menangis akan menyebabkan kita akan rasa lega kan. Cuma soalan dia adalah kita nak cerita pada siapa. Di sini penting Pertama sekali kalau kita cerita dekat media sosial, pertama siapa yang ada di media sosial? Kan, ada pelbagai orang, pelbagai latar belakang. Dan komen-komen yang orang bagi pada kita ni saya selalu nak ingatkan, kadang-kadang dia tak ada kepakaran pun, bukan ahlinya pun. Dia komen ikut ikut apa ni perasaan dia dia komen ikut keadaan dia. Waktu tu dia baru bergaduh dengan isteri. Komen dia memang dahsyatlah dia hentam. <laughs> kan? Dan kadang-kadang dia komen berdasarkan pengalaman dia semata-mata. Saya kata kita ni dalam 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 rumah tangga pengalaman kita dengan pengalaman adik-beradik kita pun berbeza dalam rumah tangga hatta kita kalau kita ada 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 adik-beradik kembar kita ada kembar dan isteri kita pun ada kembar kahwin contohlah dia uh, dia kahwin kan ya. uh, rumah tangga kita tetap berbeza dan tersendiri dia tak akan sama jadi sebab itu apa yang berlaku dekat adik-beradik kita pengalaman dia tak boleh pakai dekat pengalaman kita. Hmm. Jadi sebab itu pada saya, meluah dekat media sosial ni dia melegakan. Tetapi impak selepas itu kita tak tahu. Sebabnya boleh jadi kita termakan nasihat yang salah. kan Satu. Yang kedua yang saya bimbang adalah kita ni ada kecenderungan cerita benda-benda yang aib pasangan kita dekat media sosial. Kan? Sebab itu saya selalu, sebut, saya, selalu, saya selalu tanya soalan lah. Yang nak meluah dekat media sosial, saya tanya, kenapa nak cerita dekat media sosial? Hmm. Jelas supaya didengari. Okay pentingkah didengari oleh orang yang tak kenal kita pun hmm. penting dan pentingkah masalah kita ni diketahui oleh orang yang tak ada kaitan dengan kita penting ke hmm. perlu ke sebab itu pada saya kena ber, ber, berfikir sentiasa berfikir apa kesan akibat bila kita buat sesuatu dan sebenarnya cantik izham kenapa Islam ni suruh kita jaga aib pasangan hmm. sebab dalam kita jaga aib kita lebih senang selesaikan masalah dalam keadaan kita jaga aib hmm. Kita lebih susah nak selesaikan masalah antara kita dengan pasangan kalau orang dah tahu, ramai orang dah tahu. Oh dia tu memang ada masalah dengan isteri dia tu. Dia ni memang kaki pukul. Jadi bila orang tahu lagi susah. Hatta saya kata, pengalaman sesi, saya kenalikan sesi, isu suami isteri ni, kalau contoh eh, isteri suka cerita dekat mak mentua, hmm. itu pun dah kadang-kadang jadi susah nak baik balik sebab apa? Suami dah malas balik rumah mak dia, ayah dia sebab semua dah tahu tentang masalah dia dengan isteri. Hatta nak cerita dekat mak ayah pun saya kata kena sangat berhati-hati sebab bila dah tahu dia menyebabkan kadang-kadang lebih sukar untuk memperbaiki. Sebab tu dalam keadaan kita jaga aib pertama sekali cari solusi dulu. Okay. Macam mana nak cari solusi? Pertama sekali kalau kita dah tak boleh, sama-sama kita ni memang tak boleh. Ai rasa you salah, you rasa ai salah. Hmm. Jadi tak tahu siapa betul siapa salah, kita cari pengadil. Siapa pengadil? Pengadil adalah orang yang tidak bias. Hmm. Yang boleh tengok betul-betul siapa apa punca masalah yang sebenar. Sebab itu bila kita nak meluah, pertama fikir, boleh selesai tak kalau meluah dekat media sosial? Kalau tak boleh selesai, tak payah meluah. Selesai hmm. kat mana? Okey, siapa yang boleh kita luah dah selesai. Hmm. Ibarat kalau kita demam, kalau kita luah dekat media sosial, sembuh tak demam. Tak lah. Akhirnya pergi doktor juga mengadap kan. Hmm. Doktor ramai tak? Seorang, seorang tu je doktor. Bayar kat situ je lah. Dapatlah ubat. Lega lah. Itu je. Wallahualam. Baik. Itu kalau